Hai guys, hari ni kita nak main teka 17 kuih raya. Yes, ini game yang mencabarlah. Aku pun tak tahu sangatlah kuih raya ni macam mana, tapi kita go. Kita try. Okey. Kita ada 17 jenis kuih raya popular yang confirm laku tengah hari raya. Okay. Ini confirm kalau korang tak tahu. Bukan Melayu lah. Tak ada Malaysia. Bukan beraya cek kuih raya lah maksudnya. Maybe raya je kat Australia. Maybe raya je. Kalau setiap orang datang kuih raya kan, nak menjelah tu mesti ada. Tapi kuih raya tu confirm kuih raya. Oh ni gambar. Betul. Okay, ni ada kuih raya eh. Oh, itu Emel London. Itu tak nanas. Itu konflik. Itu semprit yang panjang. Bukan semprit bunga. Ah, dia semprit panjang. Ah, itu semprit bunga. Itu kuih suji. Itu tak nampak depan zoom. Oh, ini dia macam konfek coklat. Bukan, dia macam depan ni. Aduh. Apa ni? Tahu. Dia macam dia rasa dia macam kuih semprit tapi atasnya ada coklat. Tahu. Semprit coklat? Dia sarang. Sarang. Oh, sarang semut. Sarang semut. Sebab dia macam lubang-lubang. Itu rupa dia. Oh, itu kuih kacang. Mozzarella. Bukan mozzarella, moza je. Oh, moza. Mozzarella tu cheese. Moza. Kuih pandai. Tahu. Semprit. Eh, kuih ros. Kuih semprit loyang. Loyang ataupun ros. Okay. Itu kuih rempeyek. Apa ni? Itu kuih kepit. Tahu-tahu tapi tak tahu ni. Rizwan lah. Itu kuih bawang. Ah, betul. Lihat nak cepat. Lihat maklum lah. Yang ni rabun. Saya pilih macam ni. Apa? Tak nampak Rizwan. Keripik pisang. Sedap dia. Eh, sedap dia keripik pisang. Kukak kantang nombor tinggi. Itu simple kasih. Dia simpul kasi lagi. Popian simpul je. Itu. Popian nestem. Ya. Popian nestem. Betul. Nestem. Sedap. Itu. Wih, kuih ni sedap bodoh. Dia ada tiga jenis kacang. Haa, ada kacang tapi kacang, tak sedap. Wih, sedap. Kacang, ada kacang hijau dan kuaci. Kan? Tak tahu apa ni. Apa tak nama dia? Lupa. Ni kategori kuih baru lah. Ni kategori kuih baru. Aku tak tahu kuih apa. I don't know. What's this? Aduh, siapa lah? Elmen? Elmen? Bukan badam. Bukan. Dia ada something. Kata mana? Elmen. Dia manis kan? Elmen. Tolong. Elmen nut. Elmen peanut. Elmen crunchy bar. Crunchy bar tu. Wow. Okay, last. Last kuih raya. Lain ya? Zombie cookies. Aku nak cakap zombie cookies ni. Tapi kau dah kata. Aku kan. Sebab. Yang tu je. Elmi tak mencabarlah. Apa ni? Itu yang paling famous lah. Aduh. Biasa-biasa je. Melayu terakhir. Saya dari Melayu terakhir. Dan saya buaya Melayu terakhir. Alright. Okay, so korang ada kata-kata sikit tak? Bagi orang yang tak kena kuih raya ni macam mana? Cubalah kenal kuih tu sebab itu kuih tradisi untuk orang Melayu. Hari raya memang wajib ada benda tu. Kalau tak kenal, takkan nak cakap, tolong ambil kuih yang hitam atas tu ada titik tu. Takkan macam tu, segan lah kan. Macam yang ada kacang pun atas tu. Apa yang mana, yang mana? Kuih apa tu? Tak tahu. Aduh. So dalam banyak-banyak kuih tadi korang mana paling boleh? Aku semprit lah sebab dia pop macam muda. Lihat kuih ros. Dia suka yang krok. Yes. Aku kuih apa tadi? Elmen London tu aku kurang. Ambil simpul kasih. Simpul kasih aku suka. Lepas tu kuih pisang. Kuih pisang tu. Kuih bawang. Dan bawang tu aku tak minat sangat. Pasti yang kacang tadi. Yang crunchy bar. Yes. Elmen crunchy bar. Korang dalam banyak-banyak kuih tadi, 17 kuih raya. Kuih korang rasa mana yang paling senang kalau korang tak buat? Oh, yang paling senang. Ni, popia nestem. Popia nestem. Lepas tu dengan keripik pisang. Senang ke? Keripik pisang kau sagat-sagat kau goreng lah. Senang je. Lepas tu satu lagi. Aduh, kuih apa ni, tadi? Ni kuih ros senang.
Tapi dia susah dia. Kalau korang salah macam cara dia tu. Cara nak tu dengan bancuhan dia. Betul. Kalau tak ngam tak juga. Dia tak ngam, dia kena ngam. Kasi kena ngam soy. Kasi picah. And kalau tak, ini longkang. Okay, so tepuk untuk diri korang sebab korang tahu semua duit raya. Yes! Tanya Rizal, tanya. Yes, senang lah duit raya. Terima kasih. Dah ada berapa? Ui, amat. Banyak duit ni. Terima kasih, bang. Okay, duit raya, okay? Okay, hi guys. Itu saja kuih raya yang kita orang dapat teka. Sangat senang, guys. Admin bagi apalah, 17 kuih raya yang senang-senang. Memang kita orang dapat teka lah. Sebab kita orang, kita orang ni... Orang Melayu terakhir ya, diva. So, kita nak ucapkan selamat hari kepada korang semua. Yang mana tak tahu kuih raya tu, belajarlah. Alright. So, bye. Bye.